Hai Assalamualaikum, anda sedang menonton Sekilas Fakta 16 Mac 2023 bersama saya Pia Enadia. Tindakan Presiden PAS Abdul Hadi Awang yang meneruskan ceramah di masjid yang dilihat bertentangan dengan institusi diraja mendapat sokongan daripada ahli Parlimen PKR Hassan Karim. Hadi sebelum ini tetap meneruskan rutinnya menyampaikan kuliah di Masjid Rusila di Marang, Terengganu walaupun setelah dilarang oleh Majlis Agama Islam dan Adat Melayu Terengganu. Ahli Parlimen Marang sebelum ini berkata, tiada salah untuk ahli politik menyampaikan kuliah, malah menegaskan mereka mempunyai kewajipan untuk bersuara dalam pelbagai perkara termasuk politik. Mengulas perkara itu, Hassan berpandangan adalah demokratik untuk orang Islam mendengar ajaran Islam yang disampaikan selain kalangan imam atau penceramah rasmi. Hassan menjelaskan dengan syarat pihak yang memberi kuliah itu tidak menggunakan masjid untuk propaganda politiknya. Tambah asal lagi tiada sesiapa termasuk istana atau mana-mana parti politik yang boleh memonopoli perkara berkaitan Islam. Katanya semua pihak perlu menerima bahawa Wujudnya sistem feudal di Malaysia tapi pada masa sama institusi diraja tidak boleh dibenarkan mengawal semuanya. Larangan terhadap semua ahli politik termasuk ahli parlimen, adun dan senator daripada menyampaikan kuliah atau khutbah di semua masjid dan surau di seluruh Terengganu berkuat kuasa pada 2 Mac lalu. Larangan itu dikeluarkan selepas Sultan Terengganu Sultan Binzan Zainal Abidin duka cita kerana ada ahli politik mengajar agama atau menjadi khatib dan imam solat tanpa kebenaran pihak berkuasa. Pengecualian diberikan kepada pemegang tauliah mengajar atau dengan kebenaran daripada Maidam. Menurut semakan di data.gov.my, setakat 4 Mac lalu, Hadi tidak berdaftar sebagai penceramah bertauliah di Terengganu. Sementara itu, Sultan Johor, Sultan Ibrahim Sultan Iskandar memberi amaran bahawa semua AJK masjid dan surau akan dipecat sekiranya membenarkan penceramah tanpa tauliah memberi kuliah agama di negeri itu. Titah baginda selain penceramah semua masjid dan surau juga wajib mendapatkan kebenaran daripada Majlis Agama Islam Negeri Johor menerusi pejabat kadi daerah. Kiranya ada mana-mana masjid atau surau yang gagal mematuhi peraturan ini, maka semua ahli jatah kuasanya akan diambil tindakan dan dipecat. Tindakan ini bukanlah untuk menghalang program penyebaran ilmu Islam tetapi adalah untuk mengawal penyebaran fahaman yang melewing atau terpesong daripada hukum syarak yang berlandaskan akidah ahli sunnah wal jemaah di negara. Keadaan ini juga adalah untuk mengawal golongan pelampau agama yang boleh mencetuskan kekeliruan kepada umat Islam dan golongan muda yang kurang pada 8 Mac lalu, Baginda memperkenankan langkah Min J untuk bertindak terhadap individu yang didapati mengajar atau memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah. Mereka yang mengajar dan memberi syarahan agama Islam tanpa tauliah dianggap melakukan suatu kesalahan dan boleh diambil tindakan. Jika disabitkan kesalahan, boleh didenda tidak melebihi rm ringgit atau dipenjara selama tempoh tidak melebihi 3 tahun atau kedua-duanya. Berita seterusnya, Mahkamah Magistrate Kuala Lumpur hari ini membebaskan seorang ahli perniagaan yang dikenali sebagai Datuk Roy dengan jaminan SPRM. Ia berikutan tamat tempoh reman tiga hari bagi membantu siasatan berkaitan program jana Wibawa. Bagaimanapun lelaki itu dijadual akan dihadapkan ke Mahkamah Magistrate Putrajaya esok untuk tahanan reman selanjutnya sebagai sebahagian daripada siasatan SPRM berkaitan skim projek tersebut. Peguam Fahmi Abdul Moei mengesahkan, Magistrate Kuala Lumpur Nur Hanim Abdul Halim pagi ini membenarkan pembebasan itu berikutan SPRM tidak memohon lanjutan riman. Tiga hari lalu, New Street Times melaporkan lelaki itu yang dikendaki SPRM untuk membantu siasatan berhubung skim Janawi Bawa telah menyerah diri. Terdahulu bernama melaporkan, Pihak berkuasa sedang mencari lelaki itu dan menggesa orang ramai tampil bagi mendapatkan maklumat. Laporan tersebut mencadangkan bahawa individu berkenaan adalah dalang di sebalik kegiatan jenayah berkenaan. Mahkamah Pilihan Raya Kuala Terengganu mengeluarkan waran tangkap terhadap exco negeri Muhammad Nur Hamzah yang tidak hadir prosiding hari ini. Ia untuk menyambung keterangan dalam pendegaran petisyen pilihan raya bagi membatalkan kemenangan Abdul Hadi di Parlimen Marang. Peguam Amin Uthman yang bertindak bagi pempetisyen Jasmira Uthman berkata, Hakim Hassan Abdul Ghani telah mengarahkan Muhammad Nur kembali ke mahkamah 16 Mac untuk menyambung keterangannya. Bagaimanapun, Muhammad Nur gagah hadir dan atas permohonan peguam pempetisyen mahkamah telah mengeluarkan waran tangkap. Menurut Aminagi, perbicaraan petisyen pilihan raya Parlimen Marang akan disambung pada 19 Mac depan. Jasmira merupakan calon BN bagi kawasan itu semasa PRU 15 lalu. Media sebelum ini melaporkan, Petisyen itu difalkan pada 3 Januari lalu di Mahkamah Tinggi Kuala Terengganu mengikut Akta Kesalahan pelan Raya 1954. Sementara itu, Peguam Yus Fariza Yusuf yang bertindak bagi responden menjelaskan Muhammad Nur pada mulanya memohon untuk hadir pada sebelah petang memandangkan mempunyai urusan penting. Peguam itu menjelaskan bahawa Mahkamah Pilihan Raya bagaimanapun tidak membenarkan dan mahu saksi hadir pagi ini dan warang tangkap dikeluarkan apabila saksi tidak hadir. Perdana Menteri Anwar Ibrahim mendakwa menerima kritikan dari sesetengah ahli politik kerana meminta usahawan untuk membantu pesawat miskin. Menurut Anwar, apabila usahawan terbabit membantu ratusan juta kepada parti politik, ahli politik tersebut mencium tangan usahawan itu. Memetik Malaysia kini, Anwar merujuk kepada pemilik Bernas, Syed Motar Al-Bukhari yang sebelum ini telah diminta untuk menyalurkan RM60 juta ringgit daripada keuntungan yang diraih kepada pesawar. Tambah Anwar lagi, terdapat tokoh-tokoh politik yang menyerangnya dengan mendakwa dia mahu bertindak kepada usahawan Melayu berjaya. Menjadikan Yayasan Al-Bukhari sebagai contoh, Anwar berkata negara memerlukan sistem perolehan yang lebih telus. Anwar pertama kali membangkitkan idea agar Bernas berkongsi keuntungan dengan pesawah padi pada Julai lalu ketika masih menjadi ketua pembangkang. Selepas dilantik menjadi Perdana Menteri, Anwar menegur Syed Motar berkenaan monopoli Bernas dalam import beras. Anwar juga berkata Syed Motar akan membuat pembayaran sebanyak 10 juta ringgit kepada pesawah yang miskin pada Disember 2022 dan tambahan RM50 juta ringgit pada tahun ini. Syed Mota memiliki 92% saham bernas yang dibelinya daripada Syahidin Kasim dan Ahli Perniagaan Tan Bun Seng pada 2014. Lu dengan family mesti mati. Berikut adalah antara nota ugutan yang ditinggalkan di rumah pengarah filem Khairi Anwar di Selangor. Khairi merupakan pengarah mentega terbang yang mengundang kontroversi baru-baru ini selepas dilihat sesetengah pihak sebagai menghina Islam. Nota lain yang ditinggalkan di rumahnya berbunyi Islam pasti bangkit. Mentega terbang jangan cabar Islam dan tengok lu punya langsi mentega terbang. Dalam laporan polis yang dilihat Malaysia kini, pengarah berusia 31 tahun itu berkata kereta pelakon Arjun Tanaraju juga disimbah dengan cat merah dan asid. Namun tidak dapat dipastikan jika Arjun turut menerima ungkutan yang sama. Ketua Polis Daerah Kajang Zahid Hasan ketika dihubungi mengesahkan Khairi telah membuat laporan polis pagi ini. Serangan itu sehari selepas polis mengambil keterangan Khairi dan enam pelakon dalam filem tersebut. Mentega terbang disiarkan di platform penstriman View dan mengisahkan tentang remaja yang bergelut dengan persoalan kehidupan selepas mati dalam pelbagai agama setelah ibunya didiagnos menghidap penyakit kritikal. Sejumlah pihak menyifatkan filem itu sebagai menghina Islam kerana memaparkan seorang yang beragama Islam cuba mendalami agama lain. Terdahulu, hasil penelitian jakim terhadap kandungan filem itu mendapati terdapat pertentangan jelas dengan akidah dan cara kehidupan umat Islam di Malaysia yang beraliran mazhab syafi'i. Berikut beberapa lagi ringkasan berita untuk hari ini. Sekian sahaja daripada saya Pia Enadia untuk sekilas fakta. Untuk lebih banyak berita, anda boleh melayari kini.tv.com. Anda juga boleh mengikuti kami di Instagram, Twitter, YouTube dan Facebook. Salam hormat dan jumpa lagi.